Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. AGC tolak permohonan Jonathan Ledlow QC dalam rayuan akhir SRC. Kuala Lumpur, pejabat peguam negara menolak permohonan peguam kanan QC Jonathan Ledlow untuk diterima masuk bagi berhujah dalam rayuan akhir kes penyalurangan dana RM42 juta milik SRC International Sendirian Berhad yang dihadapi Datuk Seri Najib Razak. Timbalan pendakwa raya Ashraf Adrin Kamarul dalam afidavit bantahnya berkata Ledlow tidak mempunyai kelayakan istimewa dan pengalaman langsung yang relevan terhadap penafsiran undang-undang dan isu dalam rayuan. Katanya Ledlow juga tidak mempunyai pengalaman mengendalikan perbicaraan jenayah atau rayuan berhubung Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 209, Seksyen 409 Kanun Keseksaan dan Seksyen 4 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram. Pemohon tidak ada kelayakan bahasa Melayu yang diperlukan di bawah subseksyen 11-2 Akta 166 untuk berjaya dalam permohonan ad hoc mengikut Seksyen 18 Akta 166. Pemohon juga bukan seorang berkelayakan untuk diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara ad hoc di bawah Akta 166, katanya. Tambahnya, fakta bahwa peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah mengendalikan perbicaraan perayu dan rayuan di Mahkamah Rayuan adalah satu kenyataan yang jelas bahwa Muhammad Syafi memiliki kelayakan istimewa dan pengalaman untuk mengendalikan rayuan berkaitan dengan pertuduhan-pertuduhan itu di Mahkamah Persekutuan. Beliau berkata permohonan di Mahkamah Persekutuan bukan pertuduhan baru, tetapi sama yang dikendalikan Muhammad Syafi di Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Tinggi. Oleh itu, permohonan itu adalah tidak bermerit dan hendaklah ditolak secara terus.